Dapat idea, dapat idea tu. Idea tu penting, idea tu. Dapatkan idea tu. Ni lah macam mana. Yeah.
Kalau penat tukar, penat tukar. Unlimited, unlimited. Buka. Terus, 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 terus. Terus je, terus je. Rap tak tunggu dah, weh. Dua. Jangan lengahkan, terus. Jangan lengahkan. Takkan aku. Ah, ini.
Syah, kau ke depan tu, Syah. Tarik dia tepi passing kat gawang weh. Tarik pas, tarik pas. Bagi dia buka, bagi dia ruang. Kita nak bagi dia ruang buka tu. Kalau dia offside, kau makan offside dia. Roh terus, roh terus yang berlari weh. Eh, makan tepi dulu. Buka tepi dulu, weh. Bagi balik, Arisha. Arisha, ya Allah kau. Main tak cerdik lah, weh. Syah, dapat bola buka tepi. Tarik ke tepi, Syah. Tarik ke tepi, tarik ke tepi ni. Bagi dia buka tengah ni. Weh, Syah, weh. Sini, ke tepi ni. Berapa? Ha, kau bagi tanah kat dia kan? Main-main. Pas balik. Fake sikit. Pas balik. Pas balik. Oloh. Dia main macam tu je. Kau main pas balik. Pas balik. Bagi dia confuse. Bagi dia pening kepala sikit. Wey. Pas lah. Alah Arisha. Mudah sangat bagi. Eh, kau main dulu je. Kau nak semayang. Oh,
Thank you.
sakit mental. Dina. Aku zoom muka siko-siko. Je. Dah try satu. Cik tak? Cikgu bawa air tak? Cikgu bawa air. Tu. Tu nice. Diam. Korang kena tolong cikgu menggagalkan usaha Alien Queen untuk mengambil benih-benih yang belum tercemar lagi. Benih-benih. Arisha. Cikgu tercemar. Arisha. Cikgu tak nak anak-anak. Arisha. Di masa Arisha. Kan Alien Queen kan masuk benda kat muka dia tu kan. Apa-apa dia? Kan dalam cerita alien yang dia letakkan kat muka tu. Bagi lawak. Si, santau. Itulah kerja dia. Buang-buang orang, asuk-asuk, ambil, pecahkan. Itulah kerja dia. Arisha. Dia rosak air dia. Lawa tu. Duduk sana. Aku nak rekod pula. Tadi. Wajar je lah Sarah, kasih dengan Kisha, training sekali. Tak nak tu. Tak payah malu-malu lah. Tak nak, cikgu. Diorang terlebih acah pro. Pulak dah? Baik, tapi acah pro. Ya. Ya tak nak. Ya tak nak, jangan paksa dia. Kan dah free dah. Tak, jangan paksa dia kalau dia tak nak. Orang tak nak lah. Ha, kerja korang, tolong cikgu. Korang selamatkan Kayla, Amal dan semua daripada menjadi musuh apa ni, mangsa Alien Queen. Sama lambat Joker. Cikgu direct panggil dia Alien Queen. Mana ada Joker, tak cukup. Cepat. Lain. Sama lambat kata kita habis 10 kali. Siapa lambat kata kita ambil 10 kali? Aku baru tahu dia buang garam tu. Dia buang orang. Dia buang orang, tinggi player orang. Baik. Tinggi player orang. Itu sudah kepatan. Itu dia yang dia. Tak nak main. Main. Aku dah terlalu injek. Arasah. Baik. Arasah. Lencana. Anjay. Lah. Cepatlah. Lain-lain. Ajay. Ibu ya? Ibu ya? Buya? Buya tu tak apa. Apa yang dia ni? Buya? Apa? Wah, cica. Apa benda ni? Nye. Tak, sebab korang main-main. Sebab tak je. Cuba korang tackle. Haa, baru kau tahu langit tinggi rendah lah. Ui. Eh, tackle. Mana? Tak, sebab kau ni, kau dah terlalu selesa dah, comfort zone. Biar aku tak nak. Kau kena kau tackle orang macam mana? Baru kau rasa dia punya, baru rasa dia punya ni, kau nak offload bola tu. Weh! Tackle lah! Tackle cara sampai. Tackle, tak ada masalah pun. Tackle main biasa. Rambut aku. Main main tackle dengan dia, cuma dia. Kau rasa. Jangan kena bersih lah. Cepatlah buat lain. Cepatlah nak main lagi. Aku kameramen, tak dapat. Tak nampak apa-apa. Hai. Cepat. Salah bukan lagi. Minggu teruk ni. Minggu paling teruk. Aku tak pernah lagi tengok. Aku buang bilik tau. Try. Kalau dah bosan, main touch, tackle. Juga dulu. Dulu dah. Scrum tak scrum lagi. Halo. Belum seram lagi. Baiklah, Arisha. Offside. Makan dia offside dia tu. Kau boleh macam tu. Makan dia offside dia tu. Dia main-main. Ha, dia main-main, makan offside buat try. Oh.
Abang tanya outside dia dulu. Go, tap. Tap! Tap ball, main. Tak ada apa ya? Aku rasa juga dia punya tackle tu. Full body way up. Aku rasa juga dia punya. Hey. Masuk. Cikgu, rancang saya. Ha, tu. Tengok je. Jangan legging. Kau legging habis lah. Five meter belakang. Five meter. Cikgu ni tolak. Dami. Main dami lah. Jauh. Itu gunanya dami weh. Kita guna dami masa tu nak mendami orang. Ni kawasan dami orang.
Aku nak pandai lah sikit. Aku tipu sikit. Main. Tunggu betul je. Tipulah, janganlah. Dia kawasan dengan kita ni tak kawasan kau dami orang. Kau nak, nak makan dami dia. Kau dami lah dia. Buka lah tepi sana, buka lah. Habis dah tu, habis dah di situ. Eh, kau buka tepi, tunggu minta bola. Tak banjir lah. Thank you.
sikit. Sekali ni main lempar. So korang kena main lempar tu. Korang menang lah sikit. Apa kan? Apa lempar? Joker masuk. Joker akan join mana-mana yang attack. Dia tak ada pasukan. Dia akan join mana-mana yang attacking. Aduh. Masuk lah. Banyak ni lagi yang terus sebelah je. Ha? Aku rasa dia nak pakai joker lah ni. Thank you.
Siapa dia? SMK ke? Cikgu ambil gambar. Cikgu ambil video kelengkeng. Rakam lah. Bila lagi nak rakam, cikgu tak boleh pergi Terengganu. Cikgu rakam kat sini je lah. Ha, ni cikgu boleh zoom ke tengok? Cikgu zoom muka coach lah, tengok. Ha. Tengok, nampak eh? Ha. Ni dekat dia boleh zoom lagi tau. Baru separuh tau. Boleh tengok yang baik. Tapi dia gegar-gegar sikit lah, dia tak ada stabilisation. Okay, dah.